Selamat pagi, day ke-17, ke-18. Kita nak pergi Kim Yong Market. Kita parking dekat sini. Nanti dapat kamai untuk punch tiket 10 baht. Jom, kita sementara tu, alamak. Baru nak lintas. Traffic light. Traffic light dah merah, dah hijau pula. Kita nak ke Kim Yong Market kat sebelah sana. So kita kena lintas lah jalan ni. Okay, jom. Okey, kita nak masuk ke Kim Yong Market dah ni. So kita jalan di lorong ni. Kita nak beli few things here lah. Kacang gajus. Tapi kena cari lah, tak ingat lah kat mana kedai tu. Lepas tu benda-benda lain lah. Oh, buah ni satu tempat. Masuk, jalan. Oh, shining tu. Masuk sini kot. Masuk je lah. Macam ni. Kat dalam kot. Kat tengah kot. Kat tengah sikit. Betul lah. Tiup. Ya, kalau dulu saya poinnya. Rasa panas-panas tu. Okay. Ni apa pek apa boleh? Okay, ya. Kau beli mana yang ni kot? Tak ingat. Belilah sini pun panas-panas pun sampai yang tadi. Oh. Dia angkat. Dia tak pergi sini ting. Ah, kena pergi sini. Bawa orang tahu. Ini boleh rasa anu panas-panas dia. Ini hak A ni 320. Hari ni tu pun 300 saya beli mana? Ini ya 300? Hak dia 300 ni. Saya beli yang ni 300? Hak dia 300. Saya nak beli sini. Saya nak beli sini. Yang ni apa? Yang apa? 36. Hak tu 25 ya. Last price for you dah tu. Oh. Apa dia last price? Last price. Oh, kau putih tau. Kau putih kau kan? Ah, betul. Aku ada kat London ke? Hari ni bagi 500. 500 berapa beg? 5 beg. 3 kilo. Ha. Betul yang hari ni bagi 500 kak. Hari ni 6 kilo hari. Okey nah. Hak ni 500, hak ni 500. Ya, sekejap dah buat adik dulu. Okey, buat bagi adik manis dulu. Nanti dia marah, nanti dia... Cari ni, abang. Pikah apa nama entah. Apa tengok signboard ni, abang cari akak ni. Abang cari akak ni lah, akak ni. Abang ingat muka ni. Ingat muka akak ni. Ataupun yang dalam ni. Dalam tak cerita cakap sangat. Okey, kat sini ya. Masuk daripada situ. Dekat ya. Okey. Kakak ni ya, ingat lah muka kakak ni ya. Okey kak, terima kasih kak. Bye bye. See you tomorrow. See you tomorrow pula. See you next week. Next week tu. Macam nak main lagi next week. Tapi dia ingat ni, tok janggut ni dia ingat. Okey, jom. Kita keluar cari benda lain pula. Kim Hyong ni bukan kita nak jalan dalam-dalam ni. Kita main cari makan sebelah. Tak mau buang masa pergi cari sampai masuk dalam. Ha ni. Wife duk cari menatang ni ya. Ni dia duk cari. Bawa ni nasi ni. Yan. Your rice yesterday man. You remember?
Nampak, akak ni dia cuci dia punya kat luar lah. Minyak tak cuci kak? Minyak kotor kak? Cuci dia minyak sekali. Haa, nampak. Haa, dia bersih-bersihkan nampak. Lagi dia buat sapu kat muka. Oh, licin muka. Haa, ni dia pun makan kat sini. Haa. So, wife akan cari yang ni. Dengan tadi tu, settle. Dalam semua tu jangan masuk lah. Masuk pening. Oh, pening. Jangan pening. Jangan peningkan diri sendiri. Haa, okay. Inilah Kim Yong Market. Walaupun orang jual tapi kereta boleh lalu lagi. Okey, lagi kita pi kat kereta, kita pi tempat lain pula. Nasi dah. Ai ada nasi nak bagi minta sekali ke? Oh, wow. Kakak mau ah kulit. Ha. Kulit. Oh, wow. Okay, settle, siap. Ha. Berapa ni? Berapa? 145 baht. Ha, betul. 100 sisa yi. Roy. Di Roy. Roy 45. Roy 45. Ha. Ha. Takum kap. Alaydi ka. Okay, let's go. Nasi. Okay, ambil ya. Selesai ya. Jom pergi sana, Jalan sana, Ha, okay, jom. Ya, kalau kabut sikit sini biasa. jom jalan lagi. Lemon. Ni 10 baht je. RM180, RM160. Okey, kita sambung lain. Lari. lari, cepat. Cepat lari. Nanti ni dia akan minta parking. So dia panggil dia lah untuk bayar parking 10 baht. Lari. Run. Sip baht lah. Oh, easy bah. Oh, you sorry. 10 baht lah. I want to go already. Random life is real. Ramai main shopping tau. Ha? Ramai main shopping tau. Ya, shopping ni. Shopping kerja-kerja. Okey. Okey. Tiket, dia minta tiket. Tiket. Cok. Dia minta cacin. Kakungkap. Okey, jom. Depan kedai tu, ada satu parking dekat sini. Dia akan jaga parking lah. So, parking dia 50 baht 2 jam. So, selalunya kalau mai malam boleh parking dekat luar, tapi kalau mai siang apa mai parking depan kedai ni. Kaitok ni kan. Kaitok Delta ni apa mai bungalow ni kan, apa mai berdepan dengan dia ni ada satu jalan masuk nampak tu dia parking. Tu dia parking masuk 50 baht untuk satu 2 jam. Okey. So nak parking kat luar boleh. Ada nampak kotak parking lah, tapi itulah, nak cari parking kotak tu yang payah. So sekarang ni kita masuk dulu. Wife dah masuk dah, dah order dah. Macam parking macam ni boleh parking. Ni boleh parking. Nasib lah. Kalau dapat parking, parking kan nasib lah. Kalau tak ada parking dalam lah. Okay.
Oh, ada stiker, stiker dah ada. Stiker semalam. Ah, siang pun ramai orang ni. Siang pun ramai. Ah. Ah. Apa ada ni? Cian-cian. Ha? Oh, Dharma. Patut terima anak yatim sepadan kelak. Dharma, saya ingat kan nak minta nak bagi duit kat saya. Ingat you nak bagi duit? Sokak ayo. Tak apa, tak apa. Terima kasih ya. Okey. Siang pula anak nak makan tom yum lagi, dia kata tom yum sedap. Nampak apa ni semua duk makan ni. Okey, ni si pagi, si malam online. Okey, jom kita makan dulu. Okey semua, hari ni tak banyak aktiviti. Hari ni banyak lepak relax dekat rumah, dekat rumah lah, dekat hotel. So, pagi tadi dia jalan-jalan pergi-pergi barang sikit. Lepas tu balik hotel, relax. Sampai ke malam, keluar pergi dinner. And then dah balik rumah, balik ke hotel. So, hari ni hari ke-18. Esok kita balik on the way. Kita akan balik ke Penang. Okay? So, so far so good. Perjalanan terbaik. Semua under budget. Nanti JK akan buat satu video lagi khas untuk rungkaikan dia punya bajet apa semualah. Nanti kita buat video lain. Ini gelap sikit dekat luar ni. Dekat luar, dekat balcony. Okay. Kita jumpa esok. Bye-bye.